Mentan waras pi ke kubur. Syok dasman kakmi ya kakun badang arsnam kerta. Kat kom garipuat laong. Kawai kalong kami ke badang don arp kandai senam kerta. Bad kabala tibru kum ke jeni deti. Kaklem kanju wadya kasang kama. Hakabwa kala syok ladat yalah kakun badang rit ke badang don arsnam kerta. Hado bakanda du'e yalah kejong ke jeng em. Ya kan yang kekelong kebala syok-syok dusman hadu bukan du'e yalah kejong ke jeng em. Bad kabarang donru arsnam kerta. Letip kum ke Macy Grace. Syok-syok kat kum garipuan long. Hadin bakan yang kelong kumi geladap ben syok dusman yalah kejong kekun. Kani kekelong kebala syok badreng bersim. Bad marmar kan yang kelong kumi gelapin kendo ayah kasih hospital. Bad nakal yang gitu ktor kila keli. Bad nakai kadau bakan yang kekelong kebala syok badreng bersim. Henry kini kelong kumi kalah tok. Baka jenang namar baka bamkat. Syu-syu long. Hadir benda kalian ke doktor kila depan le. Yang kita sebab pair-pair. Kila lap baka ni ke kelong ke shitop. Namar baka jingsa syok syadat palat. Bad hadir ketuk kini segi balap penkit syok hospital. Kini ke kelong kelak lano. Benda kalian ke puliru. Kila wan bad kem no yang kini kelong kumi. Bad kila pengan ya kah. Haka kena naik penyak beriw. Syu-syu long. Hadir berkena kelong kumi kelale ikan ke kampung jad. Kalapla berkena lababi. Henry amla syupan berleyei. Kani ke jingja. Kalajam menin kesi hakan riya mirka. Kublish bon.